Majlis Convocation ke-11 Kolej Universiti Perguruan Agama Seri Begawan diadakan pada hari Khamis, 16 Rejab 1443 Hijrah, 17 Februari 2022 Masihi, bertempat di Dewan Plenary Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Siaran langsung tersebut akan dapat diikuti pada pukul 9.50 pagi melalui semua saluran televisyen dan siaran radio National FM, Pilihan FM dan Nur Islam FM. Siaran langsung majlis ini juga boleh diikuti melalui RTB Go.